Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Kerajaan akan menggunakan delay taktik untuk memastikan 6 ahli parlimen daripada Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu yang menyokong Perdana Menteri tidak dilucutkan jawatan bagi memberi laluan kepada pilihan raya kecil PRK. Bekas ahli parlimen Tanjung Karang Tan Sri Noh Omar berkata, kerajaan sedaya upaya melambat-lambatkan proses PRK sehingga mencapai mandat selama 3 tahun. Di pihak kerajaan saya nampak akan berlaku delay taktik sehingga tempo 3 tahun dan kalau diisytiharkan kerusi kosong sekalipun maka sudah tiada lagi PRK katanya. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada majlis penyampaian sumbangan salam relief di Madrasah Tahfiz Haji Omar di Kampung Pinang Sungai Burung di sini pada Sabtu. Seramai 80 golongan asnaf dan pelajar tahfiz di karya Masjid Batu 12 Kampung Sungai Burung menerima sumbangan Ramadan pada majlis itu. Noh yang juga pengamal undang-undang memberitahu, buat masa ini beliau mengandaikan mustahil sekiranya PRK dapat diadakan. Pengumuman kekosongan kerusi ini melibatkan 2 pihak, yaitu Speaker Dewan Rakyat dan Mahkamah. Speaker akan memberi notis kepada SPR, Suruhanjaya Pilihan Raya, tetapi dalam perkara ini saya tidak fikir speaker akan mengumumkan kekosongan kerusi tersebut, jelas beliau. Beliau memberitahu satu lagi proses menerusi perundangan, namun ia dijangka memakan tempo masa lama. Kalau pergi kes ini di bawah mahkamah pun saya nampak ia perlu diselesaikan sebelum 3 tahun dan jika selepas tempo ini memang tak perlu diadakan PRK, ujarnya. Bagaimanapun, Noh memberitahu sekiranya berlaku PRK di keenam-enam kawasan termasuk di Parlimen Tanjung Karang, sudah tentu beliau ingin memastikan kemenangan calon daripada Perikatan Nasional PN. Siapa sahaja jadi calon jika diadakan PRK, kita akan sokong dan sudah tentu kita akan pastikan bahwa Parlimen Tanjung Karang ini dimenangi PN, tambah beliau. Kerajaan akan menggunakan delay taktik untuk memastikan 6 ahli parlimen daripada Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu yang menyokong Perdana Menteri tidak dilucutkan jawatan bagi memberi laluan kepada pilihan raya kecil PRK. Bekas ahli parlimen Tanjung Karang Tan Sri Noh Omar berkata, kerajaan sedaya upaya melambat-lambatkan proses PRK sehingga mencapai mandat selama 3 tahun. Di pihak kerajaan saya nampak akan berlaku delay taktik sehingga tempo 3 tahun dan kalau diisytiharkan kerusi kosong sekalipun maka sudah tiada lagi PRK katanya. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada majlis penyampaian sumbangan salam relief di Madrasah Tahfiz Haji Omar di Kampung Pinang Sungai Burung di sini pada Sabtu. Seramai 80 golongan asnaf dan pelajar tahfiz di karya Masjid Batu 12 Kampung Sungai Burung menerima sumbangan Ramadan pada majlis itu. Noh yang juga pengamal undang-undang memberitahu, buat masa ini beliau mengandaikan
mustahil sekiranya PRK dapat diadakan. Pengumuman kekosongan kerusi ini melibatkan dua pihak, yaitu Speaker Dewan Rakyat dan Mahkamah. Speaker akan memberi notis kepada SPR, Suruhanjaya Pilihan Raya, tetapi dalam perkara ini saya tidak fikir Speaker akan mengumumkan kekosongan kerusi tersebut, jelas beliau. Beliau memberitahu satu lagi proses menerusi perundangan, namun ia dijangka memakan tempo masa lama. Kalau pergi kes ini di bawah mahkamah pun saya nampak, ia perlu diselesaikan sebelum 3 tahun dan jika selepas tempo ini, memang tak perlu diadakan PRK, ujarnya. Bagaimanapun, Noh memberitahu sekiranya berlaku PRK di keenam-enam kawasan, termasuk di Parlimen Tanjung Karang, sudah tentu beliau ingin memastikan kemenangan calon daripada Perikatan Nasional PN. Siapa sahaja jadi calon jika diadakan PRK, kita akan sokong dan sudah tentu kita akan pastikan bahwa Parlimen Tanjung Karang ini dimenangi PN, tambah beliau. Kerajaan akan menggunakan delay taktik untuk memastikan 6 ahli parlimen daripada Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu yang menyokong Perdana Menteri tidak dilucutkan jawatan bagi memberi laluan kepada pilihan raya kecil PRK. Bekas ahli parlimen Tanjung Karang Tan Sri Noh Omar berkata, kerajaan sedaya upaya melambat-lambatkan proses PRK sehingga mencapai mandat selama 3 tahun. Di pihak kerajaan saya nampak akan berlaku delay taktik sehingga tempo 3 tahun dan kalau diistiharkan kerusi kosong sekalipun, maka sudah tiada lagi PRK, katanya. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada majlis penyampaian sumbangan salam relief di Madrasah Tahfiz Haji Omar di Kampung Pinang Sungai Burung di sini pada Sabtu. Seramai 80 golongan asnaf dan pelajar tahfiz di karya Masjid Batu 12 Kampung Sungai Burung menerima sumbangan Ramadan pada majlis itu. Noh yang juga pengamal undang-undang memberitahu, buat masa ini beliau mengandaikan, mustahil sekiranya PRK dapat diadakan. Pengumuman kekosongan kerusi ini melibatkan dua pihak, yaitu Speaker Dewan Rakyat dan Mahkamah. Speaker akan memberi notis kepada SPR, Suruhanjaya Pilihan Raya, tetapi dalam perkara ini saya tidak fikir Speaker akan mengumumkan kekosongan kerusi tersebut, jelas beliau. Beliau memberitahu satu lagi proses menerusi perundangan, namun ia dijangka memakan tempo masa lama. Kalau pergi kes ini di bawah mahkamah pun saya nampak, ia perlu diselesaikan sebelum 3 tahun dan jika selepas tempo ini, memang tak perlu diadakan PRK, ujarnya. Bagaimanapun, Noh memberitahu sekiranya berlaku PRK di keenam-enam kawasan, termasuk di Parlimen Tanjung Karang, sudah tentu beliau ingin memastikan kemenangan calon daripada Perikatan Nasional PN. Siapa sahaja jadi calon jika diadakan PRK, kita akan sokong dan sudah tentu kita akan pastikan bahwa Parlimen Tanjung Karang ini dimenangi PN, tambah beliau. Mm-hmm.